Tak perlu makan siang malam tak ada nasi anak-anak kita akan mati makan kita bergantung pada sawah pakaian bergantung pada sawah sakit atau sehat bergantung pada sawah mati hidup bergantung pada sawah biar siapa datang menyerang kita wajib melawan biar siapa datang mengacau kita wajib melawan Biar datang seribu musuh, kita mesti lawan. Itulah hidup kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bak kata pepatah, tak kenal, maka tak cinta. Nama saya Muhammad Adib Hakim bin Hafiz. Saya berumur 11 tahun. Dan saya bersekolah di SK Ajanah Kemasik, Kemaman. Pada masa lapang saya, saya sentiasa meluangkan masa untuk membaca sama ada komik, majalah dan novel. Jadi, pada hari ini, saya ingin berkongsi salah satu novel yang memberi impak bermakna dalam hidup kita iaitu novel Ranjau Sepanjang Jalan. Novel Ranjau Sepanjang Jalan adalah hasil karya dari sastrawan negara iaitu Shannon Ahmad. Ia mempunyai 271 halaman bercetak. Ia adalah cetakan keempat jati publishing house sendiri yang berhad dan diterbitkan pada tahun 2023. Dalam bicara buku ini, saya ingin membawa anda mendalami buku ini dan bagaimana ia boleh menjadi inspirasi dalam hidup kita. Novel ini mengabarkan kepayahan dan kemiskinan keluarga petani. Peluk cerita yang sangat kritis sehingga dapat menggambarkan kesusahan hidup keluarga petani dahulu yang sanggup berjuang mencari sesuatu nasib untuk diri sendiri dan keluarga. Kisah ini bermula dengan kehidupan sepasang suami isteri iaitu Lahuma dan Jaha bersama tujuh orang anak gadis mereka iaitu Sana, Mila, Jana, Semek, Liah, Lebar dan Kiah yang berjuang menguruskan empat belas relong sawah di kampung Banggol Dedak, Sik Kedah. Bagi Lahuma, walaupun satu musim hasil padi tidak boleh berkurang, padi menjadi segala-galanya. Hidup, mati, mereka semuanya bergantung kepada hasil padi. Perjuangan Lahuma sebagai ketua keluarga cukup memberikan impak yang besar terhadap keluarganya. Sehingga akhirnya Lahuma kecundang akibat kakinya terpijak onak ribung yang meragut nyawanya sendiri. Kedaifan dan kesengsaraan keluarga petani ini bertambah buruk setelah pemergian Lahuma. Setelah pemegian tahuma, Jaha dan anak-anaknya memikul beban mengerjakan sawah. Namun, tenaga lahuma tidak terganti walaupun gabungan tenaga Jaha dan anak-anak perempuannya. Malangnya, Jaha tidak dapat bertahan dengan kesusahan yang dialaminya tanpa lahuma. Banjir, serangan ketam-ketam, burung tiak, tikus dan ular berpisa menjadikan Jaha tidak keruan. Akhirnya, Jahan menjadi gila akibat dugaan mendatang tanpa henti semasa mengusahakan sawah. Setelah Jahan menjadi gila dan dihantar ke hospital Tanjung Rambutan, Perak, semua bebanan dan tanggungjawab diambil alih oleh anak sulungnya iaitu Sanah. Sanah dan adik-adiknya adalah penerus perjuangan Lahuma dan Jahan sebagai keluarga petani. Terdapat pelbagai pengajaran yang boleh diambil dari novel ini. Pertama ialah tanggung jawab. Saya benar-benar kagum dengan Rahuma. Menjadi ketua keluarga sangat sukar dan berat bebanan yang perlu dipikul. Kedua ialah adalah nilai kasih sayang. Saya dapat merasakan betapa jahat menyayangi suaminya dengan merawat kaki suaminya yang membengkak walaupun berbau hanya. Jahat juga menyayangi anak-anak perempuannya. Ketiga, ialah Sikap tidak mudah putus asa. Say, Lahuma dan Jeha sangat gigih mengusahakan sawahnya walaupun terdapat pelbagai rintangan yang perlu dihadapi. Terakhir sekali ialah ketentuan kepada ilahi. Saya sedikit sebanyak insaf betapa susahnya golongan petani dahulu yang berjuang menghasilkan padi dan sesuap nasi. Itulah serba sedikit tentang nombor ranjang sepanjang jalan karya seni masyarakat Ahmad. Bunga seroja di atas para jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua saya pohonkan. Sekian terima kasih.